duit laki. Tak ada situ. So next kita akan buka yang besar dulu. Jadi macam yang lepas lagi. Hi, so welcome back to my channel. So hari ni aku nak buat video unboxing lagi. Sorry for my voice. Aku tak tahu kenapa. Astagfirullahalazim. So aku punya suara agak tak tahulah kenapa. Okay, hari ni aku nak buat video unboxing lagi. Hari ni video unboxing album K-pop lagi. So sekarang dah sampai. Ini aku tak expect kau nak beli. Aku tak tahu pun dia ada jual yang unseal. Maknanya dia bukan dia seal punya ni. Sebab benda ni pre-order. Patutnya diorang dapat pre-order sebab benda ni limited edition. Dan aku tak sangka dia jual. So that's why aku beli. Dan aku akan buka ke korang. Dia baru sampai tadi. So macam oh my god. So kita buka ke korang ya. So dalam ni dia, yang panjang ni adalah dia punya poster aku rasa. So aku selalu beli dengan dia ni. So kalau korang nak beli album K-pop juga, korang boleh komen kat bawah. Tak apa, nanti aku akan letak di dia punya Instagram dekat description box. Okay, so kita buka dulu yang besar. Ceng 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 ceng. Dia bubble wrap sangat tebal. Sebab untuk menjaga kualiti bila sampai. Ini dia yang saya nak. Okay. Cuba teka hari ni saya nak buka grup mana. Sebab saya ni multi-random macam saya cakap sebelum ni. Dia dah nampak. Tada! Stray Kids everywhere all around the world. Saya dah buka. I was Stray Kids. So boleh saya. Okay. Stray Kids adalah salah satu artis yang saya minat juga. Dan di first time aku beli album dia. I dah nampak apa yang I mahukan dan aku mahukan. This is Bang Chan. Bukan nama. Aku dalam Stray Kids aku sangat minat Bang Chan. Sebenarnya aku suka semua, tapi minat more kepada Bang Chan. Oh, dia macam ni. Yes. Yang penting rambut dia guys. Rambut dia. So kita masukkan balik. Nanti kita masukkan dalam album. I dah beli album you all. So next. Okay, next duit baki. Sebab aku banyak yang aku tak transfer. So dia aku bagi duit baki. Duit baki. Tak ada situ. So next kita akan buka yang besar dulu. Jadi macam yang lepas lagi. Nanti aku buka. Okay, dah berjaya keluarkan daripada bubble wrap tadi. So orang cakap yang aku tahu album ni adalah limited edition. Dia tak keluarkan banyak. I'm so happy I've got it. I'm so happy. Okay, keluar lagi suara excited.
Kita buka. Takut dah kena ni. Buka. Kenapa aku kena bau Nak tahu bau sedikit kan. Kita tak kena mengena. So ni depan dia macam ni. In life ya. In life. Dan ni adalah comeback yang kedua. Sebelum ni adalah Go Live. Yang lagu God Menu. Lagu tu sangat best. So kali ni diorang comeback dengan lagu Backdoor. So pergi stream dekat YouTube. Apa aku boleh pay? So okay, kita akan buka ni. Tadang. Cantik dalamnya. Ya, tengok dalamnya ada apa je. First kita ada photobook. Ni photobook dia. Aku tak nak tengok bawah sebab ada macam-macam. Ni photobook diorang. Lihat. Oh, Bang Chan. Okay. Next kita ada. Oh no. Tengok nampak. Okay, so kita dapat Ayan and Songmin. Cantik. Belakang dia pun cantik. Ayan and Songmin. Ni Ayan, ni Songmin. Saya stay. Next kita dapat Hyunjin. Guys, Hyunjin. Okay. Next. Kita dapat Felix. Dia macam ni. Sangat best. Felix. Wah. Kita dapat pintu punya macam dekat hotel kan. Tapi diorang ada tulisan diorang kat situ. Dia tulis in life stay only. Lepas tu belakang dia tulis Stray Kids you wanna come in. Lagu diorang. I cuba figure out siapa yang tulis ni kat dalam ni. Dan I dah figure out satu. Ini Bang Chan. Sebab Bang Chan je yang ada lukis macam ni. So jadi ni. Dan next dia ada foto macam ni yang diorang pakai crown. Chan, Dino, Changbin, Hyunjin, Han, Felix, Songmin, Ayan. In life, in sang. Last kita dapat postcard ni. Oh, kita dapat Hyunjin, Bang Chan, Ayan dan Han. Oh, dapat sangat banyak ya guys dalam ni. And then kita dapat CD. Look, CD dia. Ada apa-apa lagi tak selain tu? Okay, tak ada. Itu je. Okay. Dan I nak buka poster. So kita akan buka poster dia. Keluarkan poster dia. Poster dia masuk ke dalam PVC. PVC guys. PVC. Kita try buka.
Hai. Hai, hitam je. Sebab dia punya temanya gelap. Ada lagi tak? Tak ada. Yes. Yes. Look at that. Aduh, tak nampak dah sampai tu. Dia dah berguna. Ding. Nampak tak? Ding. Ding. Kita dapat sangat banyak ya guys. Okay, kita akan kira kita dapat 1. Okay, dapat CD dah berkali 2. Kita dapat photocard 3. Kita dapat photocard lagi yang macam ni 4. Kita dapat yang dekat pintu tu kalau kat hotel tu 5. Kita dapat photocard Felix 6. Dapat Hyunjin 7. Kita dapat ni 2 ni 8. Dapat bangsa 9. Dan dapat foto pun 10. Dapat 10 jenis benda kat dalam ni. Tapi I harapkan dalam ni I dapat bangcan. Tapi I harapkan I dapat bangcan. Tapi I dapat ni, tak apalah. I dah cakap tadi I suka semua kan. Tapi yang penting dia ada bagi pilihan ni. Nak pilih siapa, so awal-awal pilih bangsan. So that's all from me. Kalau korang suka video-video I, jangan lupa like, share and subscribe. Kalau korang suka video unboxing ni lagi, korang komen kat bawah kalau korang suka. So korang bagi cadangan lah video apa yang aku kena buat lepas ni. So that's all for me. So bye.